Lee. Apanya yang selubang lampu? Inilah Pak Cik cari lihat di belakang. Ubud bebek. Keluarkan sikit. Ha. Ha. Pam jangan tinggi sangat. Cahaya pun tak apa. Cahaya pun tak apa. Lek, lek, layan ni. Pam, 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 pam. Tak, tak, biar, biar. Stay, stay. Stay situ je. Stay situ je. Tak apa, tak apa, biar, biar, biar buka air, buka air. Good.